Hi guys, welcome to my channel. Terima kasih agak kita sudah klik video tu. Jadi bakal ke hari tu Jacob dah kami kita agak city reaction video, which is tu adalah video ketubah hari Jacob agak reaction video buat channel tu. Terima kasih kita sudah klik video tu. Reaction video trailer film tempatan ianya film city film Iban ke baru-baru dia tu viral. Ianya trailer film Belaban Hidup Infeksi Zombie. Jadi filem tu diterbit ke Bak Hornbill Film Sembilan Berhad ngau Harry Aziz Sembilan Berhad. Duiti company ke udah bergabung dengan filem tu. Lalu pengarah ke gagak filem tu ianya Rally siku anak tempatan Sarawak yang megak penerbit ya ianya Misha Minut. Jadi filem tu bergenre horror atau keseram ngau science fiction yang megak genre feature film ni adalah genre kepada filem tu lah. Filem tu mesti pelakon-pelakon ke CG hebat padahal industri kita, industri filem kita buat Malaysia ni tu antara pelakon-pelakon ke bisik dalam filem tu ianya Iken Ibrahim, Ultimate, Pablo Amiro, Anna Melissa, Nelisa Nadim, Misha Minut yang mega selaku pada penerbit filem tu. Tegar Satrian ianya Siko Ari penyanyi Indonesia kekala mai lagu Aku Yang Dulu Bukan Yang Sekarang agak famous kala famous sebab jadi aku bisik berlakon dalam filem tu. Ngau Siko mega ari pelakon pelakon ari Hollywood ianya Katrina Grey. Jadi pada dalam filem tu ia bisik menggabungkan beberapa artis ari menua ketempo ianya Malaysia, Indonesia ngau mega pelakon ari Hollywood pun. Kelimpah hari ini mega filem tu ia sudah baru-baru tu tadi ia sudah menang beberapa award. Dia jadi sedikit kebanggaan untuk Malaysia. Filem tu sudah menang ba World Film Carnival Singapore. Boleh menang ba Best Feature Film. Kena ke 18 Mac 2021 tu tadi. Dia mega filem Belaban Hidup Infeksi Zombie tu mega udah menang Best Horror by International Symbolic Art Film Festival Saint Petersburg, Rusia. Baru Rusia dia pun mentak udah menang City Award buat dia. Boleh jadi sikit kebanggaan buat menua kita ya. Baru-baru tu tadi, baru hari itu mega akhirnya satu hari bulan April 2021 Belaban Hidup Infeksi Zombie udah menang Best Horror by Paris Film Festival ke dicalon ke kena ke 30 hari bulan 3 tu tadi. Dia dah menang Best Horror Bak Din. Dia mega bisik dua lagi pencalonan ke ditemu Jacob. Ianya sudah dicalon ke Bak Hollywood Blood Horror Festival. Sarito 1 April 2021. Lihat kita mendak keputusannya begini ya, sama daya boleh atau tidak. Pihak mega bisik dicalon ke Bak Sweden Film Award 3 April 2021. Duit tidak lagi award ke benar dia nanti sama ada boleh ke enggak. Kita nanti ajak lah. Okay. So, bagi semua peminat-peminat filem horror, science fiction, kita boleh nanti ke filem untuk ditayang ke Bak Menua Ketempu Malaysia. Disadang ke ditayang ke Bak Malaysia kena ke Ogos, bulan Ogos 2021. So guys, let's go watch the trailer. Belaban Hidup Infeksi Zombie. Jadi Jacob pun berhantu dengan alam medak trailer tu. So Jacob akan mai kita sama-sama medak. Mungkin kita ia berdau kalau medak trailer tu, Jacob akan nyedia ke link description, link trailer bak deskripsi bak baru tu. Jangan lupa klik. So guys, let's go watch it. Okay, let's go watch the trailer. Kau akan jadi manusia luar biasa. Tegar. Wow. Where are they? Akan jauh hidup. Okay, nanti ni dia ke bak first trailer tu tadi. Yang pun first apa namanya? Kena ngomong banyak.
beberapa saat terawal tadi masih meda tegar. Dikurung ke bak macam bak setiap pagar, bak sel penjara. Kena rasuk. So, continue. Oh, lupa ke mana? Trailer tu ia memfokus ke bak sitik kehidupan bak menua kita di bak Sarawak itu. Rumah Panjai. So, main language atau ke bahasa utama ke dikenak bak dalam filem tu ianya bahasa Iban. Okey. Ya, bekeni cara sida rumah panjai bangsa Iban rumah panjainya ngelaban zombie hanya adalah maklumat yang cukup temulah. So Aram kita sama mendak baru. Oh my baby. Wabak virus misteri mati hidup kembali. Tegar. Bu, berbiau sudah. Ultimate. Wah. Di antara membunuh atau dibunuh. Siapa kriang yang hidup? Lagi dok, lagi lapar. Steady. Sebuah film rally. Selama hidup infeksi zombie. Okay, nak tadi trailer Belaban Hidup Infeksi Zombie. Quite nice. Jika berharap boleh kena ke bulan Ogos tuilah atau ke bulan 8 kita buat Sarawak itu udah boleh medak tak ke niki ke panggung bagai wayang. So kita boleh sama-sama medak full film Belaban Hidup Infeksi Zombie. Jika berikan great congratulations gagai pengarah tu aja rally dia bergerak gagai penerbit Indonesia Minute tu udah ngemansut ke idea kau cukup manah ngagak filem tu. Ya, yeah, that's it. Kita input trailer. Trailer reaction Belaban Hidup Infeksi Zombie bakal ke sehari tu. So, okay, kita aku dah merak trailer Belaban Hidup Infeksi Zombie tu apa pandangan kita? Apa reaksi kita? Kita tahu dengar ke komen bawah baru. Okay. Kita sama-sama berkongsi penemu lah. Ataupun kita boleh beri cadangan dengan Jacob. Mungkin bisik cadangan trailer-trailer tempatan kita yang lain kita boleh beri komen atau tinggal ke cadangan bab baru ruangan komen bab baru. Okey, terima kasih kita sudah klik video tu, kita sudah medak video tu. Terus support Jacob WSA channel awak ke Jacob boleh memansut lagi atau keluar lagi konten-konten ke cukup mana. Okey, terima kasih yang bertemu baru bab kita video di bukai.